Seorang yang telah batal solat semasa sujud, macam mana nak buat? Jawabnya terus keluar. Kita sujud, Allahu Akbar, muk ketuk. Ha? Maka terus bangun. Jangan kata Allahu Akbar, berdosa. Kerana kita sudah batal. Yang boleh bangun dulu baru keluar ialah imam. Imam tak apa. Dia tengah sujud, dia teringat tak mandi hadah. Ha, contoh, subuh Jumaat. Terima Allahu Akbar. Terima alamak. Tak ingat mandi junub. Tok Imam dalam hati dia. Semalam lima. 6 kali. Faham? Nampak? Jadi Tok Imam kalau lari dalam sujud, nyanyilah makmum. Tok Imam boleh angkat kepala. Allahu Akbar. Orang pun angkat, baru Tok Imam tubik. Tok Imam je boleh angkat kepala. Kata Allahu Akbar. Faham lagi? Sebab kalau Tok Imam lari dalam sujud, nyanyilah makmum. Tok Imam sujud, teringat tak mandi adah lari. Makmum kata, kakak ni berapa lama ingat ni? Dah berapa lama ingat sujud ni? Nampak? Lala akak kepala. Nak akak takut patah. Kesok dari. Kesok tengok. Tok Imam tak ada. Habis suti sejik. Punah kanah habis. Soalan seterusnya.